Al-Baqarah Allah mulakan dengan seruan umum wahai sekalian manusia Ubudu rabbakum hendaklah kamu semua menjadi hamba kepada Rabb kamu Selalu selalunya kita terjemahkan perkataan ubudu dengan makna sembah Bila sebut perkataan sembah kadang-kadang orang duk bayar macam orang sembah raja angkat tangan Orang duk bayar macam sembah tok pekong takat itu sahaja Maka yang lebih tepat kita panggil Ubudu makna jadi hamba Kerana Ubudu asal kalimah Abudu makna hamba Hadalah kamu semua menjadi hamba Ubudu Rabbakum hamba pada siapa Hamba pada Rab kamu Apa makna hamba Hamba arti tunduk Seorang hamba Dia tunduk yes man Dia tak kata apa Kita bukan rakyat kepada Allah kalau kita rakyat kepada Allah, tak puas hati pada Allah, kita masuk mengundi tukar. Kita juga bukan pekerja kepada Allah. Kalau tak suka pada Allah Taala, kita boleh berhenti kerja. Kita bukan adik-beradik kepada Allah. Kita bukan apa-apa melainkan kita hamba kepada Allah. Bila hamba kepada Allah, tak ada kudrat kita melainkan kena terima. Yes man, terima. Inilah hakikat yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah yang disebut oleh jumhur ulama turun dua kali. Turun Mekah sekali, turun Madinah sekali. Itu pendapat jumhur ulama. Dalam surah Al-Fatihah yang menjadi bacaan wajib kita dalam salat. Dalam majoriti ulama, majoriti fuqaha menyatakan surah Al-Fatihah wajib dibaca menjadi rukun salat kecuali mazhab Hanafi yang bagi pilihan. Surah Al-Fatihah yang menjadi bacaan wajib kita dalam salat dalam surah Al-Fatihah ayat taksi kepada surah Al-Fatihah ialah ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau kita kaji surah Al-Fatihah mula dengan bismillahirrahmanirrahim Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin semua tu pujian kepada Allah. Masuk ayat iya kana abudu wa iya kana sta'in. Bukan lagi puji. Yang ni peraktirafan, perisytiharan. Ya Allah. Sebab kamu yang terpuji. Kamu aku puji, kamu aku syukur, kamu rap begitu begini sebab kita puji Allah subhanahu wa ta'ala. Maka marilah pengiktirafan. Wahai Tuhan, oleh kerana kamu ni yang begitu begini, begitu begini. Iyakan na'bud. Hanya engkau wahai Tuhan kami abdikan diri. Itu pengiktirafan. Wa iyyaka nasta'in oleh kerana kami hanya jadi hamba pada kamu wa iyyaka nasta'in hanya kamu wahai Tuhan kami minta tolong. Ayat ni kata ulama menyamai tarahnya dengan perkataan la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah maksudnya la ma'budah illallah. Tidak ada pengabdian diri melainkan hanya kepada Allah Taala. Itu makna la ilaha illallah. Tapi dengan versi ayat yang berbeza dengan menggunakan kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini anak kunci kepada surah Al-Fatihah. Sirrul Fatihah kata para ulama. Rahsia bagi surah Al-Fatihah. Selepas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mari permintaan. Permintaan awal kita ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, sebab kami hanya sembah kamu, kami hanya jadi hamba kepada kamu, kami hanya minta tolong kepada kamu, yang kami nak minta tolong sekarang apa dia? Eh, dia nasiratul mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Jalan yang macam mana? Siratal lazina an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat kepada mereka sebelum ini. Ghairil maghdubi alaihim waladhalin. Bukan jalan orang yang kamu murka, bukan juga jalan orang yang telah sesat. Artinya rahsia bagi surah Al-Fatihah terletak pada ayat ia Na'bud menggambarkan kepada kita pengabdian diri itulah menjadi matlamat pencipta manusia. Dan ini ditegaskan oleh Allah dalam banyak ayat. Antaranya Allah Taala berfirman wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah aku ciptakan jin dan juga manusia melainkan agar mereka menjadi hamba kepadaku. Allah cipta jin untuk jadi hamba kepada Allah. Allah cipta manusia untuk jadi hamba kepada Allah. Allah mencipta jin sebelum manusia. Wal janna khalaqnahu min min nari samum. Dan jan kata Allah Taala kami cipta sebelumnya. Makna sebelum Adam alaihisalam. Jan bapa kepada jin. Ada orang namanya jan, mak jan tu maknanya bapa jin. Jam nama yang Allah beri kepada yang pertama pada yang pertama daripada makhluk jin. Kalau yang pertama daripada makhluk manusia bergelar Adam AS. Jan Allah cipta lebih awal. Jan dan zuriatnya dipanggil jin. Allah cipta untuk apa? Jadi hamba kepada Allah Taala. Tapi mereka gagal memakmurkan muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah tukar dengan makhluk baru yang namanya manusia. Nanti kita akan tengok dalam surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala bercerita. Menggantikan manusia, menggantikan jin dengan manusia. Kerana asalnya jin dicipta untuk jadi hamba kepada Allah Ta'ala. Maka begitu juga manusia, Allah cipta untuk jadi hamba. Hamba macam mana? Hamba kena dengar. Allah kata A, eh, A. Eh. Allah kata B, B. Ya kata halal, halal. Kata haram, haram. Tak ada kata apa. Kalau kita nak pertikai Allah, kita bukan hamba. Kenapa? kita tidak ada hak langsung nak pertika Allah sebab kita bodoh. Bahasa mudah kita ni bodoh. Kalau kita tengok orang yang buat rumah, kalau kita tak reti buat rumah, jangan duk kecik orang buat rumah. Marah dia orang. Nak terajang dia, dia orang. Itu baru kita dengan manusia dengan tukang buat rumah. Tukang buat jalan raya. Kita bukan orang yang pakar buat jalan raya. Kita dengan Allah lebih jauh lagi. Allah alimun. Yang sangat-sangat, yang maha mengetahui. Kita tak tahu. Diri kita pun kita tak kenal. Jasa kita kita tak kaji lagi. Itu baru diri kita boleh masuk makhluk lain lagi. Tak masuk cerita tentang dunia. Allah Ta'ala cerita. Maka bila kamu ni tak reti, kamu ni bodoh, kamu ni tak pandai. Jangan do'a agah. Jangan do'a eh. Jangan duk sambung. Jangan dia buat samseng, dia buat gedebe nak lawan Tuhan. Kamu tak layak langsung nak lawan Allah Ta'ala. Kamu hanyalah hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hamba nisbah pada Allah Ta'ala mulia manusia. Hamba nisbah pada manusia dengan manusia hina manusia. Bila Allah Ta'ala nak beri periktirafan, nak angkat martabat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah gelar Nabi kita dengan hamba. Dalam surah Al-Isra, Allah Ta'ala bercerita tentang kisah yang masyur. Cerita Isra dan juga cerita Mi'raj. Dalam cerita Isra, Allah Ta'ala bercerita, Subhanallahzi asra bi'abdih. Maha suci Allah Ta'ala yang memperjalankan hambanya pada waktu malam, dalam tempoh sebahagian malam. Bila Allah nak angkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke langit bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala Allah Taala gelar nabi kita dengan abdun bi abdihi hamba. Artinya gelaran hamba adalah gelaran yang terbaik bagi manusia. Dalam surah Al-Furqan, Allah Taala bercerita sifat hamba-hamba Allah. Wa ibadur rahmanalladzina yamshuna al-ardh sampai ke hujung ayat. Hamba-hamba kepada ar-rahmat. Pun Allah gunakan kalimah hamba. Artinya hamba bila nisbah kepada Allah Ta'ala manusia, nisbah kepada Allah Ta'ala mulia. Tapi kalau manusia nisbah pada manusia jadi hamba dia hina. Kita kata hamba kepada fulan bin fulan. Hina kita. Maka orang yang nak tinggi martabatnya kena jadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini manusia jadi jahat sebab dia tak sedar diri dia. Orang panggil tak sedar diri. Kalau orang tu sedar dirinya siapa dia tak tergamuk tak lawan Tuhan. Kalau dia sedar dia ni hamba Allah Taala, ya Allah beri makan kat dia, ya Allah bagi minum kat dia, ya Allah bagi udara kat dia, Allah bagi jasa pinjam kat dia, Allah bagi rumah harta benda kat dia pinjam kat dia, Allah bagi isteri pinjam kat dia, Allah bagi nyawa pinjam kat dia, Allah bagi oksigen pinjam kat dia. Kalau dia rasa semuanya daripada Allah, dia hamba menerima saja, maka dia akan sedar diri. Tapi ramai manusia tak sedar diri. Bila manusia tak sedar diri, walaupun dia kadang-kadang Muslim, bergelar Islam, tunduk kepada Allah Ta'ala, tapi pun tak sedar diri juga, Berlawan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ramailah manusia tak sedar diri. Nah, kalau jumpa orang-orang hak -orang, macam ni, kena sebut sekali. Mu ni tak sedar diri sungguh. Sebab tak sedar dirilah mu jadi jahat seumpama ini. Maka Allah sebut dalam ayat tadi, Oh abudu, jadilah kamu hamba-hamba. Kepada Rab kamu. Allah menggunakan kalimah Rab. Apa makna Rab? Rab, saya dah sebut minggu lepas, selalu terjemah kita Tuhan. Saya lebih suka kekalkan Rab dengan Rab juga. Untuk bezakan Rab dengan ilah. Dalam surah An-Nas, Allah guna ibarat Rab, Allah guna ibarat ilah. Kul a'udzu bi Rabbin Nas. Katakanlah, wahai Muhammad. Aku mohon lindung daripada Rabbin Nas. Rab kepada manusia. Ilah Nas. Ilah kepada manusia. Kalau tak buat lagu tu, kita akan terjemah Rab dengan makna Tuhan manusia. Ilah pun Tuhan manusia. Dah beza ke mana? Tak ada beza lah. Maka Rab satu makna. Ilah satu makna. Rab apa dia? Rab merujuk kepada Tuhan yang mencipta. Rab merujuk kepada Tuhan yang memiliki. Rab merujuk pada Tuhan yang menguruskan. Bila mana Allah subhanahu wa ta'ala yang mencipta, maka Allah yang memiliki. Allah yang mencipta manusia, maka dia pemilik manusia. Allah mencipta alam, maka dia pemilik alam. Bila Allah yang mencipta, Allah yang memiliki, Allah juga yang menguruskan. Maka Allah yang mencipta manusia, Allah yang menguruskan manusia, Allah yang memiliki manusia. Bila Allah yang mencipta manusia, bila Allah yang memiliki manusia, bila Allah yang menguruskan manusia, ikut suka Allah nak buat lagi mana? Ikut suka Allah. Arti manusia tak ada pilihan. Kalau Allah buat hukum, laki-laki hukum macam ni, perempuan hukum macam ni. Kita nak kata apa? Sami'na wa ata'na. Bila Allah kena nampak pusaka sebagai contoh. Laki-laki dengan perempuan. Perempuan satu bahagian. Laki-laki dua bahagian. Lizzakari mislu hazil un Bagi anak jantan kata Allah Ta'ala. Bagi yang jantan kata Allah Ta'ala. Dua kali ganda hak orang perempuan. Mungkin orang kata apa pun tak. Eh ikut cakap Allah lah. Hak Allah Ta'ala. Mereka siapa nak tanya. Dua itu bukan bila kamu. Dia kata bila puak saya. Puak kamu Tuhan punya. Puak kamu Allah Ta'ala punya. Harta yang ada bukan milik kita. Kalau dia milik kita, kita boleh buat ikut suka kita. Tapi tak ada pilihan kita. Bila seorang tu mati. Automatik pemilikannya berakhir. Bila berakhir pemilikan, balik pada Allah Ta'ala. Allah yang tentukan. Kalau kita rasa milik kita lagi, kita boleh sebut. Kalau saya mati, harta saya ni kena beri pada orang ni, orang ni. Kita boleh kata begitu. Tapi tidak ada hak untuk kita nak tentukan siapa yang dapat harta kita lepas kita mati. Belum mati tak apa. Belum mati Allah iktidah itu hak kamu. Allah beri hak pemilikan pada kamu. Allah beri peluang kat kamu. Nak buat lagu mana pada harta kamu pun dalam ruang lingkup ketetapan syarak. Mereka mati tak ada benda dah. Serah balik pada Allah Ta'ala. Bila serah pada Allah ikut suka Allah lah nak buat lagu mana. Yang tu jawapan mudah. Jawapan muqaddimah. Sebab kadang-kadang ada orang dipertikai syariat. Bagi orang yang mempertikaikan syariat, sebelum nak bincang syariat dengan dia, nak berdebat ke, nak muzakarah dengan dia, mari buat akidah dulu. Bila bincang buat syariat. Kalau akidah tak dikemas kini lebih awal, tak guna bincang buat syariat. Akidah lagi mana? Nak mari dulu. Mu ni yakin ke tak dengan syariat Allah Ta'ala? Kalau mu tak yakin, mu tak yakin dengan Allah Ta'ala, saya bincang buat syariat. Sebab orang yang tak beriman dengan Allah sebagai pencipta, Allah sebagai pemilik, Allah sebagai pengurus, maka tentu dia akan pertikai hak menolak Allah Taala nak menentukan syariat. Tapi kalau kamu mengiktiraf Allah sebagai pencipta, Allah sebagai pemilik, Allah sebagai pengurus, maka baru kita boleh bincang tentang syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahuwataala. Ini mukabil muhadab. Kalau nak bincang bahasa syariat Lepas bincang berakidah, tegaskan akidah Allah, akidah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, baru nak bincang apa hikmah. Kadang-kadang kita galak dengan hikmah dulu. Nak cerita bab syariat, oh apa hikmah dia Allah Taala benarkan poligami. Apa hikmah Allah benarkan laki-laki dua bahagian, perempuan satu bahagian. Nak bincang bab hikmah dulu. Hikmah cerita kemudian. Hikmah barang yang cuba kita faham daripada kehebatan syarak. Datang satu hukum nak tengok apa kelebihan dia, apa kebaikan dia. Kebaikan dan kelebihan yang kita tengok, barangkali kita terkilaf, tersilap. Kerana akal kita yang pendek, akal kita yang kurang, akal kita yang tak cerdik, akal kita yang bodoh. Kita mungkin tersilap dalam menjelaskan apa hikmat di sebalik hukum. Maka sebab itulah mukaddimahnya ialah mesti tekankan dari sudut akidah. Apa akidah kita? Akidah kita Allah adalah Rabb. Rab pada siapa? Rabbakam, Rab kamu. Kamu hak kafir Allah Taala cipta, kamu hak Islam pun Allah Taala cipta, kamu hak munafik pun Allah Taala cipta. Kamu hak Islam pun Allah Taala milik, kamu hak kafir pun Allah Taala milik, kamu hak munafik Allah Taala milik. Kamu yang munafik pun Allah Taala yang menguruskan, yang kafir Allah uruskan, yang beriman pun Allah uruskan. Artinya ni akidah. Sebab itulah tuan-tuan, cuba tengok mukadimah surah